Kedah caretaker Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor claimed there is a major plot to taint his image by using the issue of rare earth elements left in the state. He claimed there were attempts to link him to the rare earth illegal mining cases in the state, which include the Malaysian Anti-Corruption Commission's probe into the Menteri Besar Incorporated. He told reporters this after accompanying Sultan of Kedah Al-Aminul Karim Sultan Sallehuddin Sultan Badlishah at the state-level Maal Hijrah celebrations. Saya berharap juga kita nak tajuk ke peluang. Saya rasa ada satu blok yang besar sedang dirancang untuk menggunakan imej saya. Memberi gambaran bahawa saya ni orang yang berasal dari Allah, yang sesat oleh macam-macam agensi. Jadi sebenarnya punya tablet. Jadi fahamkan adalah sebenarnya MBI. Masalah tentang hari ini adalah pencurian. Kalau saya tahu orang curi, tentulah saya takkan. Namun apa pencurian itulah orang tak tahu kan. Saya nak curi barang Malaysia curi, tiba-tiba curi nilai kan. Itulah narrative yang sedang dibina. Keluar saja tajuk kemarin itu saya tahu dah. Proses tak berlaku tapi berita keluar. Saya faham. Itu ada something.